sekarang ni aku nak tunjuk cara-cara tukar skrin LCD Z3. Tukar skrin Z3. Okay, ni skrin Z3 guys, yang pecah tu. Pertama sekali nak buka skrin belakang dulu, kaca belakang dulu. Okay guys, pertama sekali kita kena pakai blower ni, blower untuk panaskan dia. Korang kena sikat je supaya senang nak tarik. Ok guys, sekarang kita dah boleh buka dah. Ok, pakai ikat pakai ikat. Ok, kita buka belakang dulu guys. Sekarang belakang dah boleh buka. Sekarang ni guys, kita nak buka skru ni. Skru ni satu, dua, tiga, empat. Okay, dan lain-lain. Tapi yang penting dulu kena buka bateri guys. Okay, kita buka bateri.
going to the topic